Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut saya akan bincangkan soalan trial UPS 1 SM015. Kita lihat soalan yang pertama. Kita diberi satu set nombor. Kita nak tentukan whole number. Okay. Maksudnya dalam banyak-banyak ni yang mana satu whole numbers. Okay. Whole numbers ni kita kena ingat dia adalah bermula dengan 0. 0, 1, 2 and seterusnya. Okay. Jadi dia mesti bermula dengan 0, kemudian nombor dia mesti tepat. Okay. Jadi kalau kita lihat di sini, yang negatif tak boleh, kemudian yang 0 ni kita boleh ambil, fraction tak boleh, tangent 45 kalau kita guna calculator, tangent 45 kita akan dapat equals to 1. So tangent 45 ni equals to 1. Jadi kita bukan tengok tangent 45 ni nilai dia berapa nilai dia adalah 1. So yang ni pun kita akan ambil. Kemudian square root of 16 equals to 4. Okey, yang ni pun kita akan ambil sebab dia termasuk dalam whole numbers. Okey, kemudian uh, 3.14 this one this this one number. So ni tak boleh. So yang seterusnya adalah 8. Square root of 99 kita akan dapat decimal number. Jadi whole number ni dia mesti nilai bermula daripada 0 satu dan seterusnya nilai yang tepat. So kalau kat sini kita lihat jawapan yang lebih tepat adalah nombor satu satu D. Okay, so jawapan dia adalah D. Okay, kita lihat seterusnya soalan yang kedua. Kita lihat kita dah beri interval kita nak buat intersection. So kita akan buat number line dan kita senaraikan semua sempadan yang ada zero, four and six. Okay. Kita lukis dulu yang first interval ni 0 open open interval to 4 close interval. Okey. Close interval. Kemudian uh, kita teruskan yang kedua start from 4. Uh, close interval to 6 open interval. Jadi kalau kita buat intersection intersection kita akan cari mana nombor yang bersilang. Okey, kalau kat sini kita hanya lihat yang bersilang tu adalah pada nilai 4. Maksudnya pada interval yang pertama ada nombor 4, interval yang kedua pun ada nombor 4. Maka intersection tu jawapan dia adalah 4. So yang ini adalah jawapan dia adalah C. Okey, seterusnya soalan yang ketiga. soalan yang ketiga, the conjugate of the complex number. Okey, untuk yang di sini, uh, ini dalam bentuk fraction. Jadi step yang pertama kita mesti tukar dalam bentuk kita akan darab dengan multiply by conjugate of the denominator. So kita akan buat 3 plus i over 3 plus i. And then expand 3 multiply by 3 9 plus 3 i and then plus 2 i squared 2 i squared over over 3 squared plus 1. Okay. Ha, sebab sebenarnya kita akan dapat 3 kuasa 2 tolak dengan I kuasa 2. I kuasa 2 tu nilai dia negatif 1. Gabung dengan negatif dia akan dapat positif. Okay. Ha, so kita akan dapat di bawah ni adalah per 10. Okay. Jadi kalau kita jumlahkan 9 tolak 2 kita akan dapat 7. So kita akan dapat 7 per 10 kemudian 7/10 per okey this one 7 kemudian plus 3i 3 over 10 i okey okey sepatutnya kita akan dapat jawapan dia yang nilah 7 over 10 plus 3 over 10 i okey ha nah, tetapi hati-hati dengan soalan dia conjugate of the complex number ya okay, sekarang ni kita nak conjugate dia Okay. Kita nak conjugate dia. So jawapan dia adalah kita jangan ambil A e ni, kita mesti ambil B. Ha, sebab kita nak conjugate. Okay. Ha, so ada hati dengan soalan. So jawapan dia adalah B. Okay, seterusnya. Soalan nombor 4. Okay, soalan nombor 4. Find the value of X and Y for 2Y plus XI equals to 4 plus X minus I. Okay. Jadi kalau kita nak solve compass number ni, kita mesti compare kan, kiri dan kanan. Okay. So by comparing the coefficient of real number, real part. Real part, left hand side is 2Y equals to 4 plus X. Okay. Nah, ini kalau kita compare kan, real part. Real part sebelah kiri, 2Y. Sebelah kanan adalah 4 plus X. Kemudian kita lihat pula imaginary part. Kita compare sebelah kiri adalah X yang ada I. Kemudian yang sebelah kanan ni adalah negatif 1. Okay. So kita akan dapat X tu negatif 1. Katakan ini adalah equation yang pertama, ini equation yang kedua. So from equation 1, substitute X equals to negatif 1. So kita akan dapat 2Y equals to 4 minus 1. So kita akan dapat Y equals to uh, 3 over 2 ataupun kita boleh ambil nilai decimal number 1.5 so jawapan dia adalah negatif 1 dan 1.5 so jawapan dia adalah C ok seterusnya soalan yang kelima ok soalan yang kelima express maksudnya kita ada yang ni kita nak tukar dalam bentuk pola form ok untuk pola form ni untuk follow form ni, uh, kalau kita nak mudah, kita guna je calculator mana yang boleh menghasilkan nilai negatif. Okay. So, kita boleh guna calculator. Uh, jadi, kita boleh cuba. Eh. Kalau kita guna calculator, tapi pastikan kalau nak guna calculator, kita mesti okay, pastikan mode tu mesti guna radial. Pastikan kita mesti jadikan screen kita ni mesti guna radian. Nampak je pi mesti guna radian. So tekan pi. So dekat calculator ni kita nampak radian. Jadi kita kena try and error supaya nilai dia dapat seperti yang ni. Okay. Jadi kita cuba tengok cos cos in bracket negatif negatif 2 pi 2 pi over 2 pi over 3. Okay ini kalau kita lihat nilai dia adalah negatif 1 per 2 negatif 1 per 2 darab dengan 2 kita akan dapat negatif 1 ok ha, sama juga yang ni yang ni kita nak lihat adakah betul dia akan dapat negatif square root of 3 so kita guna kualitas kita tekan sin sin uh, in bracket negatif 2 pi 2 pi over 3 okay 2 pi over 3 so kita akan dapat negative square root of 3 negative square root of 3 kalau kita darabkan dengan 2 mesti dapat negative square root of 3 so jawapan dia adalah B jadi untuk yang ni kalau soalan JT kita terus boleh guna calculator kita try and error okay so jawapan dia adalah B okay. untuk soalan ni jawapan dia adalah D Okay. Yang jadi jawapan dia adalah d. Okey, untuk soalan nombor 6. Okey, untuk soalan nombor 6 kita nak permudahkan. Simplest form, ni eh. kita nak permudahkan. Set dalam bentuk fraction, kita mesti darabkan dengan conjugate dia. Conjugate ni refer pada denominator. Okey. Kemudian baru kita gabungkan dengan square root of 2. Jadi untuk yang di sini, yang di atas ni kita expand. So 1 multiply by 2, kita akan dapat 2. And 1 multiply by negative set 2. So kita dapat negative set 2. Kemudian expand square of 2 multiply by 2. Plus 2 square of 2 and then minus, minus 2. Okay, divide by. Okay, ini disebabkan ni conjugate, maka kita akan ambil first term square. And then subtract to second term square. And then, subtract 2, square root of 2. Minus. Uh, plus. And then, plus square root of 2. Okay, untuk yang di atas ni, this one, kita boleh cancel. 2 subset 2, 0. This one, square root of 2. Square root of 2 over 4 minus 2. 4 subset 2, kita dapat 2. And then, plus square root of 2. Okay. Ni kalau kita nak senang, K per 2 tambah K. K per 2 tambah K. Jadi kita akan dapat 3 per 2 K. Okay. So kita akan dapat positif 3 per 2 set 2. Okay, so jawapan dia adalah A. Okay. Soalan yang ketujuh. Okay. Soalan yang ketujuh ni. Uh, kita nak solve log equation. Okay. Kalau kita jumpa log equation, yang pertama kita kena pastikan log dia, base dia mesti sama. Okay, jadi untuk sebelah kiri ni base dia dah sama jadi kita boleh gabungkan jadi satu je ha, jadi kita guna properties kalau tambah maksudnya darab x x minus 3 equals to 2 kemudian kita ada peraturan log ingat balik peraturan log kalau kita ada katakan log x to base 2 equals to 3 maka kita boleh hilangkan log ni maka base ni kita kekalkan dia akan jadi kuasa 3. Okay? Jadi jangan terbalik, jangan 3 kuasa 2. Hilangkan log, ambil base dulu. 2 kuasa 3. Jadi kita gunakan peraturan ni. Maka saya hilangkan log ni, kita akan dapat x squared minus 3x. Maksudnya yang ni, kalau saya expand, saya akan dapat yang ni. Kemudian kita akan ambil base sekarang ni, base 2. So 2 kuasa 2. Maksudnya yang kuasa, kuasa 2 ni, ini adalah untuk yang kanan. Okay. Ha, so kita selesaikan x squared minus 3x minus 4. Okay. Kemudian kalau kita guna calculator kita akan dapat tekan mode equation kita factorize. Kemudian kita masukkan coefficient dia. So jawapan yang pertama adalah x 4 satu lagi x sama dengan negatif 1. Okay. Ha, so sebelum kita ambil jawapan ni kita kena check lah. Sebab soalan kita asalnya log. Okay. Asalnya log. Log dalam dia negatif tak boleh. Okay. Jadi untuk soalan tujuh ni. Hati-hati yang di segi pengiraan kita ada dua. Tapi kita kena check. Ha, bila kita check. Nilai negatif ni kita tak boleh ambil. Sebab kalau kita gantikan dekat sini. Dia akan jadi log 2 in bracket negative 1. Tak boleh. Okay. Kalau kita guna kereta pun dia akan jalan, dapat mass error. So jawapan akhir dia mesti 4. So jawapan dia 4 saja. Okey, seterusnya. Okey. Soalan yang ke-8 ni, ini adalah soalan indeks. Jadi kalau soalan indeks, kita kena ingat untuk indices kita ada tiga bentuk soalan. Yang pertama, contoh katakan saya dapat yang ni. Maksudnya dia kita boleh ubah sebelah kiri dan kanan kita boleh ubah base yang sama. Nah, so kita kalau kita boleh ubah base kiri dan kanan ni sama maka terus kita ambil X sama dengan 5. Satu lagi contoh katakan kita dapat yang sebagai indeks visible sini dapat 3. Maka kita tak boleh ubah dua kuasa berapa 3 memang tak ada. Maka kalau kita nak solve kita kena ambil log kiri dan kanan. Okay. Ha, kalau macam ni maksud dia mesti guna log. Yang ketiga, kalau soalan tu bentuk contoh macam ni lah. 3, 2x tambah. Ni contoh je ni. Okay. Ha, maksud dia kita nampak dalam bentuk ada tiga sebutan. Ini seloknya kita guna let u. Ambil let u yang sesuai. Okay. Ha, so kalau lupa tengok balik. Ada tiga bentuk. Untuk soalan ni, cuba kita jadikan base dia sama. Jadi kalau kita tengok sini 4 kuasa x tolak 3 kita boleh fikirkan 4 kuasa negatif 2 Okey. 4 kuasa negatif 2 dia akan sama dengan 1 per 16 lah. so kita boleh check lah guna kualitas 4 kuasa negatif 2 sama tak? 1 per 16 kalau sama maka kita guna peraturan yang pertama lah so kita boleh ambil x minus 3 equals to negatif 2 maka x kita akan dapat jawapan dia sama dengan 1 so jawapan dia adalah a Okey, soalan yang ke-9. Okay, soalan yang ke-9. Okey, ke okay, kalau kita jumpa soalan yang macam ni. 16 tolak 8x. Okey, sama dengan x tolak 2. Jadi kalau kita nak mudah, yang pertama hilangkan square root. Biasanya kita akan ambil kuasa 2, kiri dan kanan. Untuk sebelah kiri, terus kita ambil je 16 minus 8x equals to, yang sebelah kanan kena expand. I expand, dua kurungan kuasa dua maka kita akan dapat tiga sebutan ha, so ini kita kena ingatlah bagaimana cara kita nak expand so kita akan dapat x squared gabungkan ni kita akan dapat plus 4x gabungkan 16 dengan 4 so kita akan dapat negatif 12 sama dengan 0 okay. Okay, yang ni kalau kita guna calculator negatif 12 Okey, yang pertama kita akan dapat x sama dengan 2. X sama dengan 2. Satu lagi x sama dengan negatif 6. Okey, jadi ingat eh, soalan log ataupun soalan square root. Okay, kita mesti cek jawapan. Okey, kita mesti cek jawapan. Soalan log ataupun square root. Mesti cek jawapan. Kita dapat dua jawapan tapi kita kena cek. Mungkin satu jawapan je yang kita boleh terima. Jadi katakan kita ambil negatif 6 lah. Okey, negatif 6. Okey, yang sebelah kiri ni okey lah. Tetapi yang sebelah kanan ni negatif 6 tolak 2. Dia akan dapat negatif 8. Jadi square root ni mana boleh mana boleh dapat negatif sebelah kanan. Okey. So jawapan dia adalah X sama dengan 2. So 9 adalah 9B. Okay. Ni kalau negatif 6, sebelah kiri ni kita dapat positif kalau ganti dengan negatif 6 ni, sebelah kiri, kita akan dapat nilai positif. Tapi sebelah kanan nilai negatif. So tak sama. Ha, jadi kita akan reject. Okey. Kalau katakan kita nak cepat ni, kalau soalan negatif ni satu cara lagi, kalau kita nak cepat, kita ganti je nilai jawapan ni. Cuba ganti dua. Sama tak kiri dengan kanan. Kemudian cuba ganti dengan 6. Sama tak kiri dan kanan. Okay, kita boleh try and error. Eh, kalau tak nak guna cara ni, kita nak cepat, nak guna calculator je. Jadi kita boleh guna calculator, gantikan nilai satu-satu nombor yang kita dapat ni. Yang ada dalam jawapan. Try and error. Tengok mana yang sesuai. Okay, itu cara yang kedua lah. Cara yang pertama memang ikut kaedah ni lah. Okay. Soalan yang ke-10. Okey, ini yang saya cakap tadi ni. Indeks ni ada tiga bentuk soalan. Kalau kita lihat kat sini, ni sebenarnya dia ada 1 2 3. Ada tiga sebutan. Jadi kalau kita tengok balik nota akhir tadi, kalau tiga sebutan, kita akan guna let u. Okey. Yang pertama saya susun dulu. Tolak 2 2 kuasa x sama dengan 6. Ni saya salin soalan ni. Okey, kita ambil let u. Ah, ha, fikirkan mana sesuai. Kita ada pilihan sekarang ni sama ada 2 kuasa x ataupun 2 kuasa 2x pilih yang paling kecil. Pilih kuasa yang paling kecil. So, kita mesti pilih dua kuasa. Kalau tak pasti yang mana satu ni? Yang ha, satu kita nak pilih ni. Kita ada dua kuasa X dengan dua kuasa dua X. Nak pilih sebagai U. Okay. Jadi, kalau kita nak mudah, kita andaikan kalau X ni satu. Jadi, kalau ini satu, X satu, dua kuasa satu dengan dua kuasa dua. Maka kita nampak dua kuasa satu ni adalah lebih kecil. Maka U tu mesti 2 kuasa x ok jadi kalau kita let u equals to 2 to the power of x so kita akan dapat 10 u minus ok yang ini kita kena ingat ini kita boleh tukar kepada ini kita boleh tukar kepada ni kita boleh tukar kepada 2 kuasa x kemudian saya buat kuasa 2 Eh, okay. ha, sama maksud dia. Jadi kita boleh tukar ni kepada U kuasa 2. Jadi kita akan dapat U kuasa 2. Sama dengan 16. Jadi kalau kita bentukkan kuadratik, semua bawa ke sebelah kanan. So negative 10U plus 16 equals to 0. Okay. Jadi sama juga kita akan gunakan operator 10, 16. Okey, yang pertama kita akan dapat 8. U sama dengan 8. Kemudian yang kedua U sama dengan 2. Ingat kita bukan nak selesaikan U ni. Kita nak selesaikan X. Jadi patah balik U ni adalah 2 kuasa X. 2 kuasa X sama dengan 8. Maka X sama dengan uh, 3. Sebab 8 ni adalah 2 kuasa 3. Kemudian sama juga ni 2 kuasa X sama dengan 2 kuasa 1. Maka X sama dengan 1. Maka jawapan kita adalah 3 dan 1. So, 10 adalah B. Ok, kita tengok soalan 11. Soalan 11. Ok, kita nak solve. Ada kiri kanan ni. Eh? Ada kiri kanan. So, kita ambil negative 3. Less than 5 minus 3x over 4. Less than or equals to 2. Okay. Yang pertama kita hilangkan 4. Maksudnya semua ini darab bila semua darab 4 Sebelah kiri 8 negatif 12 Jadi kena jadi 5 tolak 3X Yang ini akan jadi 8 Kemudian kita hilangkan ni Kita hilangkan 5 dengan cara tolak 5 Ni kalau tolak 5 dapat negatif 17 Ini akan dapat negatif 3X Yang ini akan dapat 8 tolak 5 3 okay. Jadi semua tu tolak dengan Kita tolakkan dengan Bab itu di 5, Tolak 5. Okay. Semua sebutan. Okay, kemudian kita bahagi semua dengan 3. Jadi kita akan dapat -17 per 3 kurang daripada -x kurang dan sama dengan uh, tadi kita semua bagi dengan 3. So, ia dapat 1. Okey. So, daripada sini kena hati-hati lah ni. Sebab kita nak jadikan, ini adalah positif. Eh? Positif. Okay. Ingat yang bila kita nak ubah kepada X ni positif, maka semua ni kena darat negatif. Okay. Jadi kalau ni ikutkan, kalau semua ni darat negatif, kita akan dapat positif 17 per 3. Yang ni akan berubah. Yang ni akan jadi X. Yang ni akan jadi lebih besar dan sama dengan negatif 1. Okey. Tapi untuk inequalities kita tak akan tulis macam ni. Okey. Kita akan tulis x di antara 1 dan 17 per 3. Ini kita menjalankan kerja tapi inequalities tak, tak boleh tulis macam ni. Dia mesti tulis macam ni. Maksud dia kalau tulis macam ni maksud dia kita akan ambil x simbol dia sama x greater than or equal to negative 1. So betul lah. Negative 1. Kemudian less than ni kalau kita baca ni x less than 17 over 3. Ha, so sama maksud dia. Ni kalau kita nak tukar dalam bentuk interval this one close interval start from 1 to 17 over 3. Ya ini adalah open interval sebab dia tak ada sama dengan. Okey. Jadi dekat sini kita akan dapat jawapan dia adalah C. 17 per 3 ya. Yeah, 12. Okey, soalan 12. Okey, kita yang dapatkan dalam bentuk solution set which the value of 2x plus 1 greater than 7. Okey. Jadi ingat ni bila kita hilangkan MCU value bila greater than kita mesti dapatkan or. Kalau pernah dia mesti or. So saya hilangkan value ni sebelah kiri kita akan dapat yang ni or. Sebelah kanan kita lawan dia daripada yang ni kita lawan yang opposite dia adalah less than dan negative 7 ni kalau kita selesaikan x 2x more than 6 and x more than 3 or jangan lupa or kemudian 2x less than negative 8 x less than negative 4 okay. jangan lupa or jadi kalau kita ni ada dua jawapan penutup dia kita tutupkan dengan satu nombor lain Ambil semua sambaran yang ada ni. Kemudian kita ambil jawapan yang pertama. More than 3. Yang pertama. Jawapan yang kedua. Less than negative 4. Ha, okay. Jadi bila union. Kita nak buat union. Maka jawapan dia tekan. So kita akan ambil negative 4. Okay. Kita akan dapat negative 4. This one. Negative 4 ke kiri. Satu. Kemudian tiga ke kanan. Jadi jawapan dia adalah 12A. Untuk soalan 13. Okay. Ini absolute value juga tapi dia ada equal. So kita kena ingat. Okay. Maknanya kalau kita jumpa yang ni, kita cuma tukar je sebelah kanan ni dia ada tambah dan tolak. Sebelah kanan je. Hilangkan absolute value. So kita akan dapat sebelah kiri 3x tambah 5 ambil positif dulu kemudian kita boleh gunakan O 3x plus 5 kita ambil negatif so pastikan kita ubah yang ni ada dua jawapan sebelah kiri kekal dia tak ada plus minus sebelah kanan dia ada positif 8 satu lagi negatif 8 kemudian kita permudahkan 3x equals to ni 3 so x equals to 1 or Kemudian 3X equals to negative 13. And X equals to negative 13 over 3. Okay. Jadi kita ada dua jawapan. Negative 13. Uh, okay. Kita ada negative 13. So yang ini. Yang satu. Okay. So jawapan dia adalah A. 13 adalah A. Okay. Soalan 14. Okay. Soalan 14. Ok, kita ada 5 over x plus 3 minus 1 less than or equal to 0. Ok. Yang ni jangan pergi bawa ke sebelah kanan. Jangan okay. bawa ke sebelah kanan. Ada yang bawa macam ni. So, jangan buat yang ni. Less than 1. Kemudian terus cross multiply. Siapa yang buat ni salah. Ok, jangan buat yang ni. Paturan in qualities, dia tak boleh cross multiply. So apa yang kita buat? Kita creating the denominator. Kemudian cross multiply. 1 multiply by x plus 3. Less than 0. So daripada sini kita dapat. Okey, daripada sini 5 tolak 3, 2 lah. So 2 tolak x per ringan x tambah 3 less than zero. Okey, kemudian kalau kita nampak yang ni, kan? Kita nampak yang ni kita mesti guna sine table. Jangan guna graphical method. Kerana graphical method tu kalau kuadratik. Okey, kalau kuadratik. Contoh katakan kita ada x squared minus 2x plus 3 contoh. Less than zero. Negative ini negative. Negative 3. So kita factorize lepas tu guna kaedah graf. Okay. Ini dia panggil graphical method. Kalau fashion mesti guna sign table. Untuk sign table, step yang pertama kita dapatkan Z X. Zero of zeros of factor. So X sama dengan 2. 2 ni datang daripada kalau atas ni sama dengan kosong. X sama dengan 2. Satu lagi kalau yang bawah tu sama dengan kosong. Maka sempadan yang kedua adalah negatif 3. Okay. So ingat jangan buat 2 minus X less than or equal to 0, 1, kemudian x 3 less 0 kalau buat cara tu salah daripada sini dia tak ada cara mudah untuk dapatkan jawapan, kita mulakan dulu z or f, lepas tu kita akan buat sign table, so kita akan buat sign table, kita dah ada sempadan nanti 3 3 dan 2 ok, faktor yang pertama 2 tolak x faktor yang kedua, x nambah 3 Okay. Kemudian kita ada dua cara sama ada pilih satu nombor yang berada dalam kawasan ni ataupun kita boleh ambil sempadan dia. Yang ni sempadan dia adalah dua. Okay. Sempadan dia adalah dua. Kemudian daripada dua ni kita tengok X kita negatif maka sebelah kanan tu letak negatif. Ini cara yang kedua lah. Cara yang pertama tadi pilih satu nombor dan pilih gantikan ke dalam setiap faktor ni. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua katakan saya tak nak guna nombor. Saya nak terus jawapan je. Maka kita ambil sempadan dia. Ni sempadan dia ada dua. So kita rujuk pada dua ni. Tengok X dia. X dia tanda dia negatif. Maka sebelah kanan tu letak negatif. Untuk yang ni. Ni dia punya sempadan dia adalah yang ni. Sempadan dia. Jadi daripada sempadan ni kita nak tentukan. Positif ke negatif sebelah kanan ni. Tengok X dia. Kalau X dia positif. Maka daripada sempadan. Yang kanan ni kena letak positif. Yang tadi negatif. Sebab x dia negatif. Okay. Ha, guna selain daripada tu adalah positif. So ini positif, positif. Yang ini adalah negatif. Jadi bila kita darabkan ni tambah atau tolak. Soalan nak sebelum kita buat ni, sebelum kita buat ZOF ni, simbol dia adalah less than. So ingat eh, penentuan kawasan ni bukan merujuk kepada punca soalan Sebelum kita buat ZOF ni. Apa simbol dia? Kadang-kadang bila kita proses, kadang-kadang anda -kadang ni bertukar. Jadi jangan refer pada punca soalan. Sebelum kita buat ZOF ni. Apa dia punya simbol dia? Ini adalah negatif. Less than negatif. So pilih kawasan negatif. Jadi kawasan dia yang ni. dan yang dua ke kanan. Okey. Jadi kita boleh tulis dengan cara negative infinity sampai negatif 3 open ok kemudian yang ini pun open soalan kita ni ok soalan kita ada sama dengan jadi untuk step yang terakhir okay, untuk step yang terakhir ini kalau kita nak tulis jawapan dia ni x less than negatif 3 satu kemudian x more than 2 kalau terputus kita sambungkan dengan union ok untuk jawapan yang terakhir untuk step yang terakhir kalau soalan tu ada sama dengan, so hati-hati Kalau ada sama dengan, maksud dia sempadan yang di atas je kena letak close. Maksud dia sempadan dua ni mesti ada sama dengan. So dua ni mesti ada sama dengan. Jadi kita mesti ambil close negatif 3 ni open. Okay, so jawapan dia adalah 14. Hati-hati ya. Sebab jawapan dia hampir sama. Okay. Ha, jadi Permulaan kita andaikan semua ni tak ada sama dengan. So kita buat andaikan tak ada sama dengan step yang terakhir tu. Yang menentukan kita punya jawapan. Pastikan sebab kita ada dua sempadan ni. Hanya sempadan yang di atas saja iaitu dua yang ada sama dengan. Selain daripada tu tak ada. Okey. Tengok soalan 15. belas. soalan 15. Okey, kalau kita jumpa hasil value kiri kanan, maka kita boleh ambil kuasa dua kiri dan kanan. Ya, okay, kita akan kuasa dua kiri dan kanan. Okey, dia soalnya dia jadi macam nilah 3x tolak 1 kuasa 2. Ini dah jadi 2x kuasa 2. So expand sebelah kiri ni kuasa 2 tolak 6x tambah 1. Kemudian kita dapat 4x squared. Jadi kita combine ni. Okey dan kita guna calculator kita factorize Okay, kita ambil 5 sama dengan negatif 6 sama dengan 1 sama dengan. Okay, so kita akan ada, maknanya ingat ni bila ini ini adalah soalan inequalities, maka kita akan cari dulu ZOF dia. ZOF kita adalah yang pertama, uh, yang pertama 1, Kemudian yang kedua adalah 1 per 5. 1 per 5. Ingat, yang ini bukan jawapan. Okay. Ini kita nak ambil nilai sempadan dia. Disebabkan soalan ini adalah kuadratik, maka kita mesti guna graf. Graf tu adalah sentiasa senyum. Sentiasa senyum. Nilai yang paling kecil adalah 1 per 5. Kemudian selepas tu 1. Jadi kalau kita tak merujuk kepada soalan, Maka jawapan dia adalah kalau yang bersambung ni negatif. Kamu sentiasa apa tu? Bersambung negatif yang terputus ni untuk jawapan positif ataupun greater than zero. Sekarang kita refer pada soalan. Soalan nak less than. Kalau less than, ini adalah untuk nilai negatif. Ha, so pilih pasal ni. Jadi jawapan kita yang bersambung ni. Kalau bersambung, cara penulisan kita adalah uh, ini tak ada ni ada sama dengan eh bila ada sama dengan semua tu kena ada sama dengan okey so kita akan ambil start from 1 over 5 to 1 okey so 15 b dia pandai okay, 1 per 5 1 okey soalan 16 Okey, soalan 16. Ini sama juga eh kalau kita jumpa absolute value sebelah kiri dan dia ada less than. Dia ada less than. Ingat bila less than, tengah-tengah mesti guna n. Jadi saya hilangkan absolute value akan ada dua jawapan. Baik, tambah 1 less than 2 kemudian mesti guna n. X minus 3. Sebelah kiri ni dia cuma hilangkan kurungan je. Cuma yang sebelah kanan ni lawan daripada yang asal ni. Ni lawan dia. Kalau kita tukarkan dia, kita akan dapat greater than negative 2. Okay. Less than, opposite dia, greater than, positive, negative. Kemudian jangan lupa jangan pergi darab silang. Dalam inequality tak boleh cross multiply, tak boleh. Apa yang kita buat, dua ni mesti bawa ke sebelah kiri. Bawa ke sebelah kiri, less than 0. Ini pun sama juga. Okay, plus 2, greater than 0. Okay, so yang ni samakan denominator dia. Kita akan dapat X tambah 1. Kemudian X tolak 3, nanti 2, X tambah 1. Less than 0. Yang ni pula, X minus 3 over X plus 1. Okey, yang ini kita samakan denominator kita. X plus 1. Kemudian kita akan ambil X minus 3 plus 2 multiply by X plus 1. Greater than 0. Okey. So, ini kita permudahkan ni. So, X tolak 2X, kita akan dapat negative X. Tolak 3, tolak 2, so ini 5. Kemudian kita bagi dengan X tambah 1 less than 0. Yang ini kita akan dapat 3x negative 3 plus 2. So negative 1 over x plus 1 greater than 0. Okay, so daripada sini kita kena buat sign table. Okay. Nah, jadi kita teruskan. Kita gunakan sign table kita. Okay, saya sambung sini. Untuk yang sebelah kiri ni, yang pertama dapatkan dulu dia punya ZOF dia. Okay. So ZOF kita, ZOF. Untuk yang sebelah kiri ni adalah X sama dengan negatif 5. X sama dengan negatif 5, 1. Kemudian yang di bawah tu X sama dengan X sama dengan negatif 1. Ini untuk yang sebelah kiri. Yang sebelah kanan ni pula Z O F kita adalah uh, ha, X 1 per 3 1 per 3 Kemudian X yang kedua Negatif 1 okay. Ha, so daripada sini kita akan buat table lah. Kita akan buat table So kita punya Sempadan kita Negatif 5 Negatif 1. Pastikan ikut susunannya. Nilai kecil tu negatif lima. Kemudian negatif 1. Jadi faktor yang pertama adalah negatif X tolak 5. Faktor pertama. Faktor yang kedua X tambah 1. Okay. So kita boleh guna cara tadi lah. Kita boleh guna cara tadi. Okey, yang ini sempadan dia sini. Maka disebabkan X tu nilai dia negatif. Maka kita letak sini negatif, negatif, positif. Yang ini pula nilai sempadan dia adalah yang ini disebabkan X tu adalah positif, X tambah 1 tu positif sebelum ini kan positif kan? positif, maka letak ni positif yang lain tu negatif ni cara yang kedua lah cara yang pertama kita buat berdasarkan pilih satu nombor yang ada dalam pasangan katakan negatif 6 cuba ambil negatif 6 ni, ganti dekat sini dapat positif, ganti negatif 6 dekat sini dapat negatif, dan seterusnya Okey. kemudian ini negatif, positif, negatif Uh, kuasa yang kita nak less than zero. Okey, maka jawapan yang pertama tu yang ni lah. So, kita akan ambil yang ni. Kita ambil daripada sini sampai sini. Satu. Yang ini ke kanan. Tu jawapan yang pertama. Jadi, yang sebelah kanan pun sama. Sebelah kanan sama. Kita akan buat sign table. Bermula dengan nilai negatif satu kemudian 1 per 3. Okey, kemudian faktor yang pertama adalah 3x tolak 1. Betul kan? Okay. Kemudian faktor yang kedua, x tambah 1. Sama juga, kita pilih satu nombor. dan pilih satu nombor katakan negatif 2. Ha, ganti dah kat sini. Apa tanda yang kita dapat. Okey. Ataupun cara lain, yang ni kita letak positif, negatif, negatif. Ini sepadan dia sini, So ke kanan tu positif. So kita dapat positif, negatif, positif. Ini biasanya berselang seli lah. Untuk soalan ni, yang sebelah kanan ni, kita guna greater than. Maksudnya pilih kawasan. Pilih kawasan, kawasan yang positif. So inilah. Ha, okay. Kemudian, kita jangan lupa tadi. Tengah-tengah tadi adalah N. Jangan lupa tengah-tengah tadi adalah n Jadi bila kita dah ada dua, dua, dua jawapan, kita dah ada dua, dua jawapan, maka kita kena buat tutupkan dengan satu number line. Number line tu kita gabungkan semua jawapan satu dan dua. Okey, kita kita ambil dulu sempadan yang ada negatif 5, negatif 5, kemudian negatif 1, kemudian 1/3. Kita ambil jawapan yang pertama. Kurang daripada negatif lima. Greater than 91 So hati-hati ya, jangan berhenti kat sini Sebab dia melintas ada 2 kawasan Tak sampai ujung Kemudian yang ni jawapan yang kedua Daripada negatif 1 Sama juga kita jangan berhenti Kat sini Masih merentas dua kawasan Kemudian 1 per 3 ke kanan 1 per 3 ke kanan Kita nak jawapan N, N tu maksudnya intersection jadi kawasan yang bersilang tu adalah yang ini. Okey. Ha, so jawapan dia daripada negatif lim, negatif infinity sampai negatif 5. Negatif infinity sampai negatif 5. Okey. Kemudian 1 per 3 ke kanan. So jawapan dia adalah C. Okey. Jawapan dia C. Okay, soalan 17. Ha, ini soalan geometric sequence. 3, 3.16. Kita nak sebutan yang kelima. Okey, kalau geometric sequence, kita perlukan common ratio. So, 6 bagi 3. 6 bagi 3 adalah 2. So, 8, Jadi, kalau kita nak sebutan yang kelima, maka gunalah formula AR kuasa 4. Jadi, sebutan yang pertama 3, common ratio kita 2 kuasa 4. Jadi, kita akan ambil kita guna je calculator kita ambil 2 kuasa 4 Darab dengan 3 Maka jawapan dia adalah 48 So soalan 17 B Okey kemudian soalan 18 Sama juga uh, Kita ambil Ini adalah arithmetic sequence Ok kalau katakan arithmetic sequence ni Sebenarnya formula SN dia Dia ada formula dia sendiri n over 2, 2a plus N minus 1D. ni formula yang asal. Tetapi untuk soalan ini, dia dah ada formula yang baru. Bila dah ada formula yang baru, gunakan yang baru. Maka yang ni dah tak payah guna. So, ingat kan? Okay? Kemudian find the first term and common ratio. Maksudnya kita nak cari A tu berapa, D tu berapa. Okay, kalau untuk first term, okay, first term kita boleh cari dengan cara uh, A ni adalah first term. Dia sama dengan S1 sama je. Kita akan gunakan, gantikan N dengan 1. So, 5 tambah 1, so dapat 6. Kemudian untuk nak cari common difference ni, kita perlukan satu lagi nombor. Maksudnya kita perlukan T2. Nak dapatkan T2, daripada S, kita mesti ambil S2 tolak S1. S2 ni maksudnya gantikan N tu dengan 2. So, 5 kali 2 kuasa 2. 5 kali 4, 20. 20 20 tambah 2, 22. Tolak dengan 6. So, kita akan dapat 16. Okay. Jadi, kita boleh jawab first term kita 2. Kemudian, ini A kita adalah 6. D kita adalah, kita ambil sebutan yang kedua tadi, 16. Tolak dengan 6. So, adalah 10. Maka, kita akan ambil jawapan 18. 18. 6 dan 10 betul. Okay. 18B. So ingat ya untuk nak cari sebutan. Okey, ni kena ingat sikit apa ni. Ah kita nak cari TN daripada SN. So kita kena ambil SN tolak dengan SN tolak 1. Okey. Contoh dia kalau kita ada T10 maka kita kena ambil S10 tolak S9 ya okay, maksudnya walaupun soalan tu diberi uh, sum of the first n terms sn tetapi kita kalau nak dapatkan tn kita boleh gunakan formula okey soalan 19 okey soalan 19 if n is positive integer fine sebenarnya fine ni ini sebenarnya kita dapatkan uh, hasil tambah so kita tengok, soalannya kita tak tahu ini aritmetik ke geometrik. Ha, so kita fikirkan, kalau aritmetik mesti ada D. Tengok, D dia ada tak? 3 tolak 1 sama tak dengan 5 tolak 3. Sama kan? Ini 2, sini pun 2. So ini adalah aritmetik sequence. Okay. Jadi kita boleh gunakan A adalah 1. Kemudian kita nak dapatkan SN. SN equals to ni formula dia. 2A plus N minus 1. Ini yang formula biasa lah ni. Tapi kalau kita ada first term, kemudian kita ada last term, maka lebih sesuai kita gunakan formula yang satu lagi. N over 2A plus N. Okay. Ha, jadi N kita, N kita tak tahu. So kita kekalkan N per 2. N per 2. Kemudian first term kita satu tambah dengan last term. Dua N tolak satu. Okay. So ini kalau kita selesai ni. N per dua. So satu tolak satu habis. So tinggal dua N. Okay. Cancelkan dua ni dapat N kuasa dua. Maka 19 ni jawapan dia adalah B. Kemudian soalan 20. Okay, soalan 20. Kita tengok ini adalah geometric series. Kemudian find the value of A. Maksudnya first term. And obtain the sum to infinity. Maksudnya as to infinity. Okey, kita tengok kita punya first term kita A. A. Okey. So A itu berapa? Okey, kita ambil dulu yang pertama. Uh, so, daripada sini kita dapatkan R tu. R tu adalah 2 per 9. Kita bagi dengan negatif 2 per 7. Okey, so kita ambil 2 per 9 bagi dengan negatif 2 per 3. So, kita akan dapat common ratio kita negatif 1 per 3. Okey, jadi yang pertama kita nak dapatkan ni. Ha, ini kan. Maksud dia kita boleh gunakan uh, comma ratio ni. Maksud dia negatif 2 per 3 bahagi dengan A. Nilai dia adalah negatif 1 per 3. Common ratio dia sama. Okey. Ha, so kalau nak dapatkan A ni kita boleh ambil. Ni darat silang eh. So negatif 2 per 3 bahagi dengan negatif 1 per 3. A ini bawa ke atas, yang ni bawa turun. Jadi 2 okay, 2 per 3, kita boleh bahagi dengan 1 per 3. Okay, so, kita akan dapat 2. 2. So, settle A2. So, jawapan dia sama ada A ataupun B. Kemudian, daripada situ kita kira sum to infinity. A over 1 minus R. A kita dah ada 2 tadi. 1 tolak, tolak 1 per 3. Okay. Yang tolak ni, ni formula. Yang negatif 1 per 3 ni, ini adalah A. Okay. Ha, nah, jadi kita kira guna kereta. So, 2 bahagi dengan 1 tambah 1 per 3. Okay. So, kita akan dapat 3 per 2. Positif 3 per 2. Jadi untuk soalan 20 ni jawapan dia adalah A. Okey, kemudian soalan 20 puluh... satu kita nak kalau pasti intinya dia ada dua soalan yang pertama dia suruh expand okay. kemudian yang satu lagi dia nak cari satu sebutan dia dia nak cari satu sebutan je. Okay. Ha. Jadi kita kena bersedia lah. Yang pertama mungkin soalan minta expand. Tapi untuk soalan ni dia minta expand, dia nak satu sebutan je. Find the coefficient of x to the power 7. Maksudnya, ini dia fokuskan satu sebutan je. Yang ada x kuasa 7. Jadi gunakan formula ni. Okay. Tn ataupun kita nak ambil tr eh. Sebenarnya gunakan bila kita nak satu je sebutan untuk positive integer ni, kita mesti gunakan formula dia ada dua formula saya gunakan formula yang ni n r minus 1 first term n to the power of a to the power of n minus r plus 1 jangan silap ya ini sebab n subtract to all in bracket r minus 1 so kita dapat positive 1 second term to the power of r minus 1 ok so pilihlah mana formula yang kamu nak saya lebih suka formula yang pertama ni Okey, jadi sekarang ni kita nak tahu dulu, uh, kita dapatkan dulu general form dulu. General form kita. Okey, sekarang ni kita ada N kita 9, R tak tahu. Okey, kita biar dulu. Kemudian first term kita adalah X. X kuasa bezerin 9 tolak R tambah 1. Kemudian second term kita adalah 4 kuasa R tolak 1. Okey, ini punya formula dia. Dah. Kita step yang pertama nak tahu sebutan yang keberapa Yang ada X kuasa 7 Jadi kita dapatkan dulu uh, Fokuskan kepada X lho. Fokuskan kepada X, ini tak payah Kita ambil ni kan? So X kuasa 9 tolak R tambah 1 Kemudian yang 4 ni tak payah ambil Sebab dia nombor kan Compare dengan yang kita nak kuasa 7 Tujuan dia nak tahu R tu berapa Jadi 9 tolak R tambah 1 sama dengan 7 Uh, kemudian kita selesaikan ni bawa sana ni adalah 10 so jawapan dia adalah 3 R3 maksud dia yang mengandungi X kuasa 7 ni adalah sebutan yang ketiga okay. ha, nah, jadi kita cari sebutan yang ketiga sebutan yang ketiga kita guna balik formula tadi yang ni, ni. so tadi kita punya N kita 9 sekarang kalau sini 3 sini mesti 2 sebab formula kita kalau sini R yang ni mesti kurang 1 jadi kalau sini T3, 9 C3, C2. Kalau sini T10, ini katakan sini T8, maka 9 C7. Ha, okay. Kemudian first term kita adalah X, X kuasa. Untuk first term ni dia adalah beza ni. Ha, so kuasa 7. Kemudian second term for to the power of 2. Ha, untuk sebutan kedua ni, dua ni rujuk kepada yang bawah ni. Okay. Ha, so kita guna calculator. Uh, 9c2 9c2 darab dengan 16 maka kita akan dapat 576 576x kuasa 7 soalan nak koefisien maksudnya nombor sebelah x kuasa 7 so jawapan dia 576 so 21 jawapan dia adalah okey soalan 22 Okey, kalau kita jumpa soalan ni, soalan nombor 2 ni, kita nak cari fourth term. Okey, fourth term in expansion of kurungan kuasa n is 5 over 2. Okey. 5 over 2. Uh, jadi kalau kita nak mudah, cuba kita andaikan dulu ini adalah binomial expansion untuk n kuasa uh, n kuasa positive integer. Jadi kalau positive integer, kalau kita fokuskan satu sebutan, kita boleh gunakan P4. Kita boleh gunakan formula. PR equals to N R minus 1. First term. Kemudian second term to the power of L minus 1. Kita andaikan positive integer. Okay. Sebab kita nak jawapan ni kan positive integer. Nah, positive integer. Jadi kemungkinan besar dia adalah kurungan ni kuasa positive integer. Jadi gunakan formula. Okay. Jadi kita dapatkan dulu general formula kita. General form sama dengan 5 per 2. Okey, kemudian kalau kita tengokkan sini, sebenarnya keempat, X dia tak ada. X tak ada tu maksudnya independent of X. Maksudnya X kuasa kosong. Jadi kita fokuskan X, yang nombor-nombor ni kita ketepikan dulu. Fokuskan X, yang ini jangan lupa, pastikan dia bawa naik ke atas. Ini dia tiga. Sama dengan X kuasa kosong. So, daripada sini kita dapat N sama dengan 6. Okey. Kemudian untuk dapatkan A, kalau nak ikutkan logik, kalau kita dapat N sama dengan 6, maka sah jawapan dia adalah A 22 adalah A ok, ataupun kita nak tengok betul tak jawapan dia, so kita ambil balik kita ganti balik so saya sambung kat sini ok, so T4 T4 sama dengan sekarang N kita dah ada 6 kita letak je 6C3 kemudian AX kuasa 6, tolak 3 3, kemudian 1 per X kuasa 3 kuasa 3 ini datang daripada sini Samakan dengan 5 per 2 ok ha, so kita gunakan 6C3 6C3 20 so kita dapat 20 A kuasa 3 X kuasa 3 darab dengan 1 per X kuasa 3 maksudnya X ni tak ada terus kita samanya 5 per 2 ok so kalau kita ambil 5 per 2 bahagi dengan 20 so kita dapat 1 per 8 maksudnya A kuasa 3 ni dia sama dengan 1 per 8 maka kita akan dapat A itu sama dengan setengah okay. kita gunakan 1, uh, cube root of 1 over 8 so kita dapat setengah so betul lah jawapan dia adalah A Okey, kemudian uh, soalan seterusnya. Okey, yang ini adalah binomial expansion tapi kuasa dia adalah negatif ataupun kuasa dia adalah fraction. Okay. Soalan dia state uh, the set of values of x for which the above expansion is valid. Nah, maksudnya maksud dia kita nak cari expansion is valid masa bila. Jadi mudah aje. Expansion is valid. Terus je kita ambil. Uh, kita refer pada kurungan ni. Modulus of 2x less than jiran sebelah dia. Dan sebelah kiri satu. So jawapan dia adalah x between 1 over 2 and negative 1 over 2. Okay. Uh, ni soalan yang kedua lah. So kalau ikutkan sini, kita punya jawapan dia sama ada di sini Ataupun di bawah. Okey. Ini yang saya buat dulu yang expansion is validnya ni. Satu. Kemudian soalan yang pertama tadi sebenarnya dia suruh cari find the value of B. B. Untuk dapatkan value of B ni kita kena expand ni. 1 plus 2 X to the power of negative 1 over 2. So yang pertama mesti 1. Kemudian kita akan buat plus negative 1 over 2 Divide by 1 factorial Kemudian Second term to the power of 1 Ok, tak jumpa lagi Kita teruskan lagi Negative 1 over 2 Kita baru ada 1 n Kemudian kita perlukan n yang satu lagi Maka ambil yang ni, tolak 1 So, dapat negative 3 per 2 Divide by 2 factorial And then 2x to the power of 2 Ok So, untuk yang B ni Kita boleh ambil maklumat daripada sini B itu adalah coefficient of X squared. Nah, so kita selesaikan ni. Kita kira guna calculator. Negatif 1 per 2. Dan nah, darab dengan negatif 3 per 2. Okay, bahagi dengan 2 factorial. So 3 per 8 darabkan dengan 2 kuasa 2. 4. So jawapan dia adalah 3 per 2. Okay, jawapan dia 3 per 2. So jawapan dia adalah 23D.